Berita Semasa Harakah Daily. Seorang remaja Palestin berusia 16 tahun maut selepas ditembak di kepala oleh pihak berkuasa Israel dalam pertempuran di Bandar Nablus, Tebing Barat. Kementerian Kesihatan Palestin berkata remaja tersebut dikenali sebagai Roif Yamin terbunuh selepas peluru menembusi belakang kepalanya dan disahkan meninggal dunia pada 25 Mei 2022. Sementara itu, guru Roif di Sekolah Menengah Lelaki Abdul Hamid Sayyid, Mujahid Hammami berkata, Roif merupakan seorang pelajar yang sangat baik dan cemerlang dalam pelajaran. Menurut agensi berita rasmi Palestin Wafa, sekurang-kurangnya 80 rakyat Palestin cedera dengan 19 terkena peluru getah dan lebih 65 terkena gas pemedih mata. Perdana Menteri Palestin Muhammad Shtayyeh dan Kementerian Luar Negeri dan Ekspatriat dalam dua kenyataan berasingan mengutuk pembunuhan Yamin dan menyeru masyarakat antarabangsa untuk memberi perlindungan kepada kanak-kanak dan rakyat Palestin secara amnya. Layari portal harakahdaily.net untuk berita-berita lain. Sekian, Assalamualaikum dan salam sejahtera.